bersama dengan pengacara dan juga juri tetap Dewi Remaja 2019. Yes, kita ada Amelia Henderson, Abang Yusri Abdul Halim. Abang. So guys, Dewi Remaja 2019. Ya, yeah, ramai confuse lagi. Ada lagi? Ada. Masih ada. Kenapa? Mungkin Abang nak jelaskan kenapa ada dua kali tahun ni? Oh, dia dua kali tahun ni, right? Oh, dua kali tahun ni? Saya pun tak tahu. Dua kali eh? Dua kali. It's every once every 2 years kalau tak silap. Okay. And then this year is the first time berturut-turut kita ada back to back. Mungkin sebab sambutan yang hebat. Bukan. Kerana disebabkan isu yang lepas mereka tak dapat crownkan Dewi Remaja. Oh, itu sebabnya. Juri baru tahu. Saya baru nak cakap tu lah sebenarnya tadi. Okay. Pemilihan dah buat? Pemilihan? Sudah. Tadi kita ada final kita umumkan 12. Top 12. Oh, tadi dah announce top 12. Top 12. And you are the host. You ex Dewi Remaja juga ke? Tidak. Oh, dia tak. Tidak. Dia ni. Saya ex Dewi Remaja. Wow. Itulah. Ke maksud you banyak ex Dewi Remaja. You cakap betul. You cakap betul-betul. Alamak, tercampur. Aku punya gelak. Aduh. You cakap betul-betul. You jangan main-main. Rasanya Lisa sudah menonton ni. Okay. Tapi masa nak pilih 12 orang tu, apa kriteria yang Abang highlight? Sebenarnya saya terbabit daripada peringkat audition lagi. Memang kita memang mencari seorang personality yang ada identiti sendiri. Yeah. Kita tak nak cari nak be the next Nilofa ke, next Syah ke. Nak orang kena masing-masing punya identiti sendiri. Yes. So, Amelia is the host. Yes. So, this is the first time. Yes, kali pertama I host Dewi Remaja dan kali pertama I host apa-apa pun dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Melayu. Yes. Semua macam mana? Terbuka guys, terbuka. Bagi semangat. Thank you. Still nervous? Macam mana cabaran dia? Cabaran dia adalah, you know, bila you terlalu biasa buat something dalam whatever language lah. For example, like for me, kalau I hosting, I terlalu biasa dalam bahasa English. Okay. Yes. So setiap kali ada mic, I macam apa yang akan keluar dari mulut I adalah bahasa English. Betul. So I kena macam memahami, fikir dulu macam mana nak control benda tu. Dan of course, you kena memahami macam mana you nak react dengan audience. Yes. So I have to use like anda, saya, benda yang I mungkin tak akan. Practice ke? Ni okay pula, you cakap. Okay ke? You baru kawan dengan I sekejap, you dah pandai cakap Melayu kan tadi. Kalau tahun lepas, kalau season lepas, Hans Aizan memberikan juri tetap. Tapi kenapa pentingnya kena ada jejaka-jejaka Melayu seperti Abang Yusri, Abang Hans untuk menilai Dewi-Dewi Remaja ni? Saya rasa untuk balance kot. Bukan satu lagi juri adalah Syah lah. So dia tahu selok-belok belakang tabir, no, segala gaduh-gaduh ke, make up tak cukup ke, gaduh drama. So lelaki ni, they don't care. Nak tengok hasil dia macam mana. Result. Itu yang penting. Kita tak peduli your cat fights kat belakang stage, tak peduli. Tapi bang, nak jadi juri ni, biasanya untuk menjurikan sesuatu, you kena ada orang cakap kuat iman. Kuat iman tu memang penting. Iman lah. Kuat. Pasal tu saya selalu, dia orang selalu tau panggil saya bang untuk juri. Saya tak boleh. Tak boleh, iman tak kuat. Boleh. Kalau nak panggil saya kena bawa ustaz seorang duduk sebelah. Saya tengok lama ni ustaz tu baca mengaji kan. Tak ada lah bang. Maksud saya, knowledge about personality itu sendiri kan. Penting kan. Abang dah ada banyak experience. Hans pun dah banyak experience. Experience professional. Professional experience. Saya sebab kumpulan-kumpulan dulu macam Elite, macam Feminine semua datang pada kebanyakannya daripada itu experience dia. Yelah, kau ingat sebenarnya apa? Taklah, cara cakap tadi itu, abang banyak experience. Hans banyak experience. Dia yang fikir macam tu kan? Kan, dia memang kau pergi balik. Anyway. Tengah kerja ni. Okay, Amelia Henderson. Macam tadi kita ada borak kejap. Aku rasa pemilihan tepat kerana Amelia boleh relate dengan Dewi-Dewi tu. Maksudnya, dia pun akan rasa macam dia boleh senang nak bergaul, senang nak approachable. Thank you. That's what I said earlier actually at the PC. Sebab I rasa macam kita ada jury for a reason dan kita ada host for a reason. So tugas I sebagai peneman mereka dan more or less macam kakak kepada Dewi-Dewi yang masuk top 12. So for me, tugas I adalah untuk bagi nasihat, untuk sokong mereka tapi bukan untuk jadi juri lah. Untuk jadi juri betul. Lah. Ha. Tapi you tak pernah masuk apa-apa pertandingan Ratu Cantik ke? A long time ago. How long was that? How long? Masa tu I umur 18 tahun, 2013. 2013 eh? You lagi long lah. You 2011. 2009-10. Okay. Bila abang tengok pemilihan 12 orang ni kan, kebanyakannya diorang punya dream ataupun goal at the end, apa yang diorang nak achieve sebenarnya? Sebenarnya tadi baru first time saya jumpa diorang 12-12 ni. Jadi bang? Sebelum, masing-masing ada. Lisa tengah tengok kat rumah kot.
Ha? Lisa tengah tengok kau kat rumah. Dia tengah buat susu anak ni macam ni. Boleh borak. Ni dia ada, saya tengok ni. Dari penampilan masing-masing ada identiti sendiri. Tak ada yang sama seakan-akan, semua tak ada. Semua lain. Oh, semua ada lain-lain. Ada yang berhijab. Ada berhijab. Ada yang bukan Melayu. Final tadi semua. Yang masuk top 12 kalau, ada. Kalau tak silap. There was in top 20. Tapi top 12 I tak seberapa sure. Tak confident. Orang cakap ada. Ada orang Sabah. Come on. Bab-bab perempuan cantik ni, I dapat info dulu. Dah interview dah. Interview dah. So, okay. Abang cakap ada perbezaan personality di antara kedua-dua ni. Bukan personality, rupa. Rupa. Masing-masing tak ada seakan-akan dengan cara. Because masa saya buat audition awal tu, banyak yang masuk macam ni macam dah buat dia. Rupa akan. So, ni semua masing-masing. Tantau orang sama, bang. Tukar baju. Mungkin. Dia try banyak kali. Okay, I nak tanya. Apakah harapan? Both of you, of course. Abang, you can start first. Apakah harapan untuk Dewi Remaja kali ini supaya kisah lama tidak berulang dan juga we can get the best out of this platform? I think to get the best, saya kalau personal punya apa nama harapan is that because kita tahu Dewi Remaja ni pada tahun 1982. Zaman Tengku Anis. Masa saya ada dah. So harapkan this batch will last till maybe 2040, 2050 lah harapnya. Yang InsyaAllah. Last that long. Okay, itu harapan abang. Macam Emilia, what is your goal? What is my goal or what is their goal? Your goal. My goal. Mengacarakan program. For me, this is like a cabaran because my first time yang I hosting kan. Tapi I also rasa macam it's a good fit walaupun di cabaran. Sebab I rasa ya betul apa Niloufar cakap tadi. I boleh relate dengan calon-calon. So I think I can guide them. Tapi kalau big I nak tambah. Lah. Yeah, like big sister lah. Tapi kalau I nak tambah what Abang Yusri said just now. This year is different because kali ni girls tu akan berada dalam satu rumah for sepanjang competition. So it's that. Dah tukar dah satu. Janganlah make fun of me. Okay. So it's kind of like that. So they're all going to be dalam satu rumah for sepanjang the whole competition. 58 minggu. 53, 54 hari. Wow. 54 hari? Yes. Wow. Sampai ke final. Wasa lah kau. Yeah, so I think it's a good thing though. Sebab dapat diorang, tengok perangai. Yeah, dapat tengok. And then also diorang boleh fokus lagi kepada Dewi Remaja. Tak boleh kan? Angkat anak macam tu letak. Boleh ke bang? Macam tu. Yang letak kaki. Saya try anak saya. Asyik kepala jalan. Saya angkat je. Malah anak saya malah dah gemuk. Saya try buat Lisa macam tu. Saya buat isteri saya macam tu. Abang buat Lisa macam tu. Abang buat Lisa macam tu. Abang memang power abang. Patutlah Lisa cakap dekat Dr. Imelda. Patut dia banyak pengalaman Lisa. Okay. So when is this going to happen? Dewi Remaja ni bila kita dapat tengok dia bang? Okay. So it starts on the 26th of October, 9 malam. Hanya di Astoria dan Ria HD. All right.